بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Dalam kesempatan ini saya ingin menguraikan secara ringkas mengenai perbezaan di antara zakat pendapatan dan juga zakat simpanan. Kerana wujud kekeliruan di dalam masyarakat kita di antara dua jenis harta ini ataupun dua jenis harta yang wajib dizakatkan ini, iaitu zakat pendapatan dan juga zakat simpanan. Mengenai zakat pendapatan, sebagaimana yang telah dikupas ataupun dibincangkan oleh para ulama antaranya Dr. Yusuf Al-Qaradawi di dalam kitab beliau Fiqhuz Zakah, zakat pendapatan adalah salah satu daripada bentuk ataupun jenis al-malul mustafad, ya, harta yang diperolehi dengan aktiviti-aktiviti profesional yang dilakukan dalam zaman kita pada hari ini. Maka bagaimana cara kita mengira zakat pendapatan kita adalah apabila kita memperolehi gross income, ya, sebanyak ataupun selama setahun mencukupi satu haul, maka kita dibenarkan untuk menolak daripada jumlah pendapatan keseluruhan itu perbelanjaan-perbelanjaan wajib. Contohnya tanggungan isteri dan anak-anak kita, dan selepas daripada ditolak perbelanjaan-perbelanjaan wajib yang dibenarkan, maka bakinya akan dikenakan zakat sebanyak 2.5%. Ya, ini dalam konteks zakat pendapatan. Katakanlah daripada zakat pendapatan, baki selepas kita menolak perbelanjaan wajib, kita telah menzakatkan harta kita daripada baki selepas ditolak perbelanjaan-perbelanjaan wajib, maka kita meletakkan wang lebihan tersebut di dalam akaun simpanan kita. Persoalannya, adakah pada tahun tersebut kita juga wajib menzakatkan harta kita yang diletakkan di dalam akaun simpanan kita daripada baki zakat pendapatan ataupun pendapatan ataupun gaji yang telah kita perolehi. Ya, di dalam fiqh Islam, salah satu daripada kaedah fiqhiyah yang masyhur, tidak ada zakat, tidak ada dua zakat di dalam satu harta yang sama. Maknanya apabila kita telah menzakatkan harta kita daripada gaji yang kita perolehi, lebihan daripada gaji tersebut kita letakkan di dalam akaun simpanan kita untuk tahun tersebut, wang diletakkan di dalam akaun simpanan kita tidak tertakluk kepada zakat kerana ia telah pun dizakatkan di peringkat pendapatan ataupun gaji yang kita perolehi. Namun sekiranya harta tersebut kekal di dalam akaun simpanan kita untuk tempoh masa satu haul yang akan datang, maknanya untuk tahun yang akan datang, pada ketika itu barulah wang daripada lebihan gaji kita pada tahun hadapan wajib dizakatkan di bawah peruntukan zakat wang simpanan. Jadi secara kesimpulannya, kalau untuk zakat pendapatan, ia adalah daripada gaji yang kita perolehi ataupun pendapatan yang kita perolehi. Adapun untuk zakat simpanan, ia adalah simpanan yang kita letakkan yang mencukupi satu haul melebihi nisab, maka ia wajib dizakatkan di bawah peruntukan zakat simpanan. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.